guys, apa khabar semua? Wanmnasran kembali dengan apa? Dengan video unboxing. Unboxing barang apa pula ni? Ha, ni je. Mesti korang tak tahu benda ni. So, ni bag Hypergear. Hypergear hantar dekat aku. Aku dapatkan ni daripada Hypergear Malaysia. So, nama bag ni. Okay, ni. Nampak? Alright. Hypergear Product Dry Pack Tough. Ni 20 liter punya. 20 liter tu capacity dia lah. So colour dia is digital camo green. Ni lah aku pilih lah. Sebab aku suka hijau-hijau askar kan. Dia ambil kualiti dia. Tengok ni, strap dia semua sedap gila. Okay, ni kita tanggal dulu. Tengok apa dia kat dalam. Nampak? Kau boleh nampak? Dalam dia macam tu je. Ada kompartmen kecil. So bag ni aku tengok dengan keadaan dia rasanya memang waterproof ni. Memang dekat brand dia ada tulis kot. Nampak? Hypergear waterproof. Okay, aku tengok apa ada kat sini apa dia tulis Okay, application waterproof, heatproof, durable, dustproof, floats on water, lightweight, outdoor activities, rainproof, special buckle, stylish design. Itu memang the characteristic is constructed using waterproof material, dust, sand and dirt proof, rainproof, floats on water, lightweight, durable and tear proof, multi-purpose storage, specialty buckle. Buckle ni free pula. Buckle ni special punya, tak ada buckle lainnya. Ni buckle lagi satu tu. Okay, sambung balik. Stylish design, suitable for outdoors activity. Memang suitable lah. Okay, so sekarang ni dekat ni dia punya ni ada 1, 2, 3 zip pocket. Still waterproof juga. Yes, waterproof. Ini yang depan ni je lah, bukan sebab dia ada jaring ni kan. Ni lagi satu. Alright. So dia punya design simple tapi okey lah, nice lah. Lama ada branding Hypergear dia, mahal tu. Hypergear ni nak buat thumbnail bagi. Step 1, flip flap over stiffener 3 times and secure 3 times. Step 2, connect left and right side buckle. Try lipat. Bukan, lipat belakang lah. Okay, so lipat 3 kali kan. 1, 2, 3. Okay. And then ni connect buckle ni. Okay. Lu connect sini juga. Okay, dah. Settle lah. Dekat strap ni kan, aku rasa ni paling penting lah dekat dalam setiap bag lah. Ini kan, selalu macam bila kau dah tarik jadi ketat kan. Okay, ni ada lebih kan. Diorang readykan benda ni, benda yang pegang excessive strap tu. Nampak? Woi, gila lah. Ini memang good job lah Hypergear. Aku memang suka gila benda ni. Tengok tu, neat je. Lama. Memang thumbs up lah. Kalau tanya aku lah, personal thought aku lah, aku akan beli lah bag ni. Serius, memang berguna gila. Nak lagi kalau macam bawa motor kan. Lepas tu kau kena hadap hujan, so kau boleh letak laptop kau, macam-macam handphone kau semua kat dalam ni. Confirm takkan basah ni. Okay guys, if korang berminat dengan bag ni, korang boleh dapatkan dekat link dekat description, dekat bawah dekat video ni. Dia sebenarnya banyak je jenis bag ni. Ni salah satu contoh lah bag dia. 20 liter. Dia tak silap aku ada yang 25, 30 liter punya. Dia ada design lain lah. Ni pun ada design lain juga. Ada hitam putih ada aku tengok. Tapi aku pilih colour ni lah, digital camo green ni. So guys, aku rasa sampai sini je video ni. Biasa jangan lupa like, comment, share and subscribe. Thanks for watching. Ciao.
Display. Okay, hey guys.